Okay. So untuk the notes. Okay, so kalau kita dah masuk hari tu, last week, kita dah masuk meiosis, dah sentuh dah sikit. Meiosis 1, meiosis 2. Okay, meiosis 1 ni dia akan, ni lah, homologous kromosom yang separate. Okay, kalau meiosis 2, sister kromatid yang separate. Ha, ni dah sentuh dah semalam, last week eh. Okay. So untuk detail pada meiosis 1 tu lah. Okay, so ada meiosis mestilah ada prophase, metaphase semua tu. Sama je macam mitosis. Cuma yang ni ada prophase 1 lah. Prophase 1, okay. Metaphase 1. Okay, so tengok dulu apa prophase 1 ni berlaku. So untuk prophase 1 ni, longer space ni kamu boleh baca sendirilah. Tapi saya nak tekankan dekat sini lah. Chromosome begins to condense. So kalau soalan tu tanya apa behavior of chromosome, kamu boleh cakap ni lah. Chromosome begins to condense and thicken. Lepas tu centromeres and centrosomes migrate away from each other. So macam saya cakap hari tu, pada asalnya dua-dua ni, centrosome ni, dia adalah rapat. So nanti bila dah nak hujung prophase tu, dia ada kat hujung satu, hujung satu. Untuk nak tarik tu nanti. Yeah. So tu dia akan condense. Lepas tu, untuk prophase 1, dia ada 5 subfasa ni ha. Okay. So kalau soalan kan, dia apa tu, jaranglah dia suruh awak senaraikan 5-5 ni sebenarnya. Cuma mungkin dia akan tunjuk gambar, awak kena tentukan. Yang mana satu, zygotin contoh macam ni. Zygotin. Lepas tu apa, pakitin ke, diplotin ke, macam tu. Tapi sebenarnya macam jarang juga sebenarnya jumpa soalan yang ditanya ni lah. Tapi tahu jugalah eh. Okay. So apa yang berlaku kat sini? Nucleoli, nuclear envelope have disintegrate. Disintegrate tu maksudnya mula menghilang. Okay, disappear. So kamu kena guna perkataan ini. Walaupun you lebih understand kepada perkataan disappear, okay, tapi tak boleh. This is not magic. Okay, so guna kata yang betul lah eh. So disintegrate, dia mula menghancur eh? Sebab ada juga student yang guna. Kalau boleh tak yalah eh. The spinal fibers formed. Okay, spinal fiber yang nak jadi kinetokor tu kan, ingat tak? Kan? Okay. Homologous chromosome undergo synapsis, forming bivalent. Ingat tak synapsis ni apa? Synapsis ni adalah proses pergerakan homologous chromosome tu merapat. Proses nak pergi dating. Okay. Nak bergerak tu. Okay, synapsis. Forming, bila dah jumpa tu baru dia akan membentuk bivalent ataupun tetrad. Okay. So kalau bivalent tu kan ingat tak yang refer kepada dua orang. Dua. Okay, dua kromosom. Dua kromosom yang dah sebelah-sebelah. Yang tetrad pula refer kepada kaki dia. Satu, dua, tiga, empat. Okay. Ataupun tangan dia empat. Okay. So yang ni dekat sini pun ada cerita juga. Crossing over occur at chiasmata. Lepas tu saya cakap hari tu, kan if you ada masuk masa extra class hari tu, saya dah sebut. Crossing over boleh berlaku dekat prophase. Dekat sini lah. Ataupun dekat metaphase kita nak lukiskan pun boleh juga. Okay. So crossing over berlaku. Okay. The segment of chromatids between homologous chromosome at chiasmata break off. Ni yang saya kata hari tu, sarung tangan dia tu. Sarung tangan dia akan terputus bagi dekat orang sebelah. Okay, dia pinjam sarung tangan. Okay, kalau ada di antara awak yang tengok video tu, saya nampak yang saya tukar warna tu macam ni lah. Sarung tangan ni dia pakai yang ni. Yang sebelah ni pula pakai warna biru pula. Okay, macam tu eh. So at the end of prophase 1, sister chromatids of a chromosome are no longer genetically identical. Maksudnya, sister kromatid ni satu, ini satu, dah tak samalah. Sebab yang ini dah warna biru. Lepas tu tiba-tiba ada sarung tangan pula. Okay. Pasal tak gambar ni, dia berlakukan crossing over dekat kaki dan tangan dia. So ada juga possibility. Macam hari tu kalau kamu ingat masa kelas extra tu, saya buat tukar tu satu je, atas je. Kan satu je kan. Kalau ni pun boleh. Dua. Tapi kalau dua ni awak kena kena peka lah. Setiap lukisan lepas tu kena bertukar
warna. Macam yang saya lukis hari tu, satu je kan. So senang sikit. Kalau dua ni pun boleh juga. Okay. So we don't have any control lah over it. Okay. So ingat kalau profase 1, bolehlah awak ingat profase 1 tu dia merapat, nak dating. Okay, dah jumpa, dia tukar sarung tangan. Okay. So dia tukar sarung tangan, lepas dah tukar sarung tangan tu sambil dia pegang tu, sambil dia pegang tangan, dia akan bergerak ke metaphase plate. Macam tu. Okay. Pairs of homologous chromosome align on metaphase plate. Okay. So point kat sini untuk metaphase 1 ni, yang ni je lah. Saya rasa yang ni je penting. Maksudnya homologous chromosome tu dia bergerak ke tengah. Okay. So yang ini both chromatids of the homologous chromosome attached to kinetochore. Okay. Microtubules. Form 1 pool. Ni lah. Ni nak cakap yang centromere ni untuk setiap satu kromosom tu melekat pada spinal fiber. Membentuk kinetochore tu lah. Okay. So ni awak boleh baca sendirilah. Ni perkataan ni. Tetrads line up. Maksudnya dia tu merujuk kepada kaki-kaki dia. Boleh juga awak nak ubah. Bivalent line up. Boleh juga. Okay. So anaphase 1, pembahagian. Pemecahan lah. Okay. So kat sini apa yang penting? Ni lah. Pad homologous chromosome separate and pull to opposite pole. So dia dah updating, dah tukar sarung tangan, dah bergerak ke tengah. Time ni dia nak balik rumah masing-masing. Okay, so yang ini pergi ke sana, this one pergi ke sini. So satu lagi kalau awak ingat, yang hari tu masa extra class tu saya cakap, lukisan tu perasan tak? Jangan ada yang dekat tengah ni lah, spinal fiber yang kat sini ni. Ni tak ada pun, ni betul. Macam gambar hari tu tu salah. Okay, so yang ini dia tarik ke sini, this part here and this one, this part here. Ke hujung-hujung lah. Okay, yang ni kamu boleh cek sendiri, tak ada apa-apa rasanya. Ni dia cerita yang untuk nak memisahkan tu apa yang kena berlaku. Okay. Centromere do not split. Centromere do not split. Ini penting kalau soalan tanya beza antara anaphase 1 dan anaphase 2. Okay, so ini nak boleh cakap kat situ lah. Okay. So anaphase 1, centromere dia masih melekat. Tak berpisah. Ni nampak gambaran dia macam ni lah. Ni. Okay. So dia akan ditarik. Kamu bayangkanlah ni ditarik kat sini. Dia tak nak terpisah sebenarnya. Dia tak nak terpisah. Dia masih pegang lagi. Tapi tali ni masih tarik kat pinggang dia tu. Tarik. Lalas terpisah. Tidak. Macam tu. Okay. Itulah lukisan dia. Okay. So telophase pula, tak ada apa lah, cuma nak cakap kalau telophase tu, kromosom lah point dia. Kromosom reach to opposite pole. Dah sampai. Okay. Lepas tu kromosom become decondense into chromatin. Dia akan jadi berbenang yang hari tu tu. Okay. Tapi masih dalam bentuk butterfly. Tapi dalam bentuk berbenang lah. Bukan gemuk macam ni, butterfly yang gemuk ni. Okay. Dia tu ni tak ada apa-apa. So ni yang luaran lah. Nuclear envelope mula terbentuk. Spinal fiber tu mula disintegrate. Apa kata ni, kamu tolong potong yang saya takut tak boleh guna. So spinal fiber usually disintegrate. Disintegrate. Memanglah ada. Untuk yang ni memang ada certain books yang guna disappear. Okay, tapi kadang tu kita tengok jugalah. Tengok juga dia punya penggunaan dia tu. Okay. So gunakan perkataan disintegrate lah. Better. Lagi selamat. Ni apa ni? Tak ada apa due to. Dah. Ni tak ada apa-apa lah. Okay. So each pole sekarang of the two nuclei now has haploid chromosome set. Okay. But each chromosome still composed of two chromatids. Okay. So cytokinesis ni. Cytokinesis. So forming two haploid daughter cells. So dia akan pecah lah kat sini cleavage furrow tu. Right? So cell may enter a period of rest known of interkinesis. Okay, so interkinesis ni adalah
macam inter college lah antara tu. Antara. Okay. So dia antara tu dia ada rest kejap. Lepas tu baru dia akan mulakan meiosis 2 pula nanti eh. So no DNA replication occurs between meiosis 1 dengan meiosis 2. Okay, yang ini dia nak cakap sebab perkataan ni lah eh. Dalam cell cycle tu, kalau kamu ingat, interface kan dia ada G1, S, G2. Lepas tu, mitotic phase dengan cytokinesis. Okay, so point ini dia nak cakap, lepas cell meiosis 1, cell 2, after it has undergone yang M prophase 1, metaphase 1, semua tu, telophase 1, dia undergone cytokinesis. Tapi nanti takut student akan ingat, dia akan jalankan balik ini. Tak boleh lah. Dia tak akan menjalankan S phase. So daripada yang produk daripada meiosis 1 tu, dia akan rest kejap, terus je kepada meiosis 2. Dia tak akan jalankan yang ini. Interface tu. Ni je ayat yang ni yang cakap. Okay. Madam. Abang. Maksudnya masa interkinesis tu dia tak buat apa-apa lah. Masa mana? Interkinesis ni? Masa interkinesis ni tak akan berlaku apa-apa kejadian lah kan. Masa interkinesis ni yang ini boleh lah. Yang S tu tak ada. Yang G1 boleh, maksudnya dia akan tambahkan tenaga. Sebab kan nak divide lagi, dia perlukan lah makanan, protein. Macam tu je lah. Cuma S tu je lah yang tak ada kan. S tu sahaja dia tak ada. Okay. Kalau soalan tanya apa yang berlaku semasa interkinesis, kamu boleh cakap the cell increase in size, the cell increase in the amount of energy, organelles, macam tu je. Tanpa menyebut pasal ni lah. Okay. Kalau takut student ingat, dia lagi sekali cyclenya. Tak nak, salah. Okay, so masuk prophase 2 pula. So prophase 2, each haploid daughter cells akan thicken balik. Sebab ingat tak yang tadi, masa dekat telophase kan dia uncoil, jadi berbenang balik. Ni dia akan thicken balik. Jadi berbenang, bentuk lagi yang butterfly yang gemuk tu. Okay. So, centriole akan mula bergerak macam prophase 1 juga. Tapi point dia kat sini tak ada homologous chromosome lah. Okay. New spinal fiber akan mula form. Okay. Ni pun saya, pasal tak saya cakap the new spinal fiber form. Saya tak sebut appear. Sebab saya tak nak biasakan penggunaan appear dengan disappear. Okay. So kalau boleh, you all change lah. Biasakan yang ni, form. Ataupun disintegrate. So chromosome align separately on metaphase plate. Okay. Equator of the spindle separate. Ni untuk metaphase lah. Okay, so ni dia bergerak secara single-single. Dan beratur secara single-single macam ni. Okay, so kalau centrosome kata yang hari tu masa kelas ekstra tu, tapi yang join, ya, centrosome saya kiri-kanan. So dia punya kromosom kena berdiri. Okay, kalau siapa nak lukis centrosome tu atas-bawah, boleh juga. Tapi kromosom dia kena baring. Okay. So sebab ramai juga yang lukis, nanti dia lukis macam ni lah. Dia lukis berdiri juga. Macam tu. Salah. Okay. So cara pun, lukisan tu pun memainkan peranan jugalah. Ni sama je kinetokor tu akan attach. Tu point yang samalah untuk menarik tu. So anaphase pula, apa beza dia? Beza dia pula kalau yang anaphase 1, homologous chromosome yang separate. Okay, kalau anaphase 2, ni, sister chromatids separate. Okay, yang ni perkataan yang move to opposite pole tu sama je dengan anaphase 1. Kamu hafal yang depannya. Sister chromatids separate. Tu beza dia. Yeah. So, kamu nampak dalam gambar ni, sentrumnya dia dah terpecah. Kalau untuk anaphase 1, ingat tak tadi saya highlight tadi, sentrumnya dia tak berpisah. Dekat pinggang ni tu masih ada lagi. Satu individu lah, satu kromosom tu lagi. Okay. Kalau untuk anaphase 2, individu tu, kromosom tu dah terbelah tengah. Okay. So cell elongates as the non-kinetochore pola makrotubus lengthen. Okay. So yang ini, apa maksud ayat ni?
Cell elongates. Cell ni dia akan memanjang. Okay. Memanjang tu daripada bentuk bulat untuk dia nak buat bentuk yang macam ni lah. Ha ni. Ha, so ni sentromia, ni sentromia pula. Centrosome. Okay, so dia nak bagi tahu yang kalau microtubules ataupun spinal fiber yang tak melekat pada apa? Pada sentromia tu, yang ni. Dia akan mula memanjang. Kalau yang untuk spinal fiber yang melekat kinetochore tu dia akan mula memendek. Faham tak? Okay. Kalau kinetochore mula memendek. Kalau yang spindle fiber tu yang non-kinetochore, dia akan mula memanjang. Kenapa nak memanjang? Sebab dia nak menolak sel ni supaya nanti senang cytokinesis berlaku. Ha ni. Ya. Yeah. Tu ayat ni tau. Ya, yeah. Jangan mengingat. Kata tadi dia memendek. Kenapa ni memanjang pula? Ha, ini untuk yang tugas dia tak menarik. Bukan menarik sentromia. Ha, okay. Dia tak ada apa-apa melekat pada dia. Yeah. So, telophase 2, kromosom begin to decondense. Ha, sama je point dia. Dia akan jadi uncoil, lengthen. Ha, so, nanti dia akan inilah jadi berbenang balik. Ha, tu je. So, dan sekarang ni dia dah dapatlah one parent, dapatlah four daughter cells. Each one with haploid set of chromosome. Yeah. Daughter cells is genetically distinct. Distinct ni maksudnya berbeza. Okay. Berbezalah daripada parent. Kenapa berbeza? Sebab ada berlakunya tadi yang tukar-tukar sarung tangan tadi tu. So, because occur crossing over. Siapa yang dah beli nota tu bolehlah conteng-conteng sikit apa-apa yang perlukan kat nota awak tu. Crossing over. Okay, so ni importance of meiosis, produce haploid gametes, sexual reproduction, okay. Genetic variation. Ni lah antara yang point yang pendek dan senang nak ingat. Genetic variation due to crossing over tadi tu lah. Okay. Tu je lah. Yang ni bacalah sendiri. Apa pun. Maintain the number of chromosome over the generation. Maksudnya tak adalah mengganda. Dia akan half dulu. Lepas tu bila sperm dengan ovum cantum, dapatlah yang sama balik. Dia tak adalah mengganda. Yeah. So, ini beza antara meiosis dengan mitosis. So, occurs in gonad cell. Yang ini somatic cell. Okay, if you still remember, Artu ada dalam soalan tu dia tulis meiosis kan? Gamete cell. Apa beza gamete cell dengan gonad cell? Okay. Kalau ditanyalah, kalau ditanya di mana meiosis berlaku, kamu sebut gonad cell ataupun reproductive cell. If you have your notes, jot down eh. Gonad cell tu sama dengan reproductive cell. Okay. So dia akan menghasilkan gamete. Asal pula ada N pula. So dia akan menghasilkan gamet. Okay. So kalau soalan tanya di mana berlakunya meiosis ni, kamu jangan jawab gamet. Okay. Dia dekat gonad. Gonad tu lah yang akan menghasilkan gamet. Gamet ni N. Kalau awak cakap meiosis tu berlaku dekat gamet, nanti maksudnya gamet tu yang N ni akan jadi separuh N. So salah lah. Okay, so biasakan untuk meiosis gonad, ovaries ataupun testis. Ada. Apa yang? Kalau dekat nota ni dia tulis germ cell. Boleh ke? Germ cells tu samalah maksudnya dengan gonad cells tu. Oh, okay. Tapi kadang tu germ tu kalau kita jarang guna kan. So germ tu kadang kita ingat bakteria ke apa ke. So kita tak bolehlah, janganlah guna yang tu. Okay, so gonad cells. Okay. Occurs in somatic cells. Yang ni biasalah. Ni you all tahu already. Okay. Chromosome number A of daughter cells is halved. Okay. Yang ni remain the same. So meiosis, synapses of homologous chromosome occur during prophase 1. Okay. To form bivalent ataupun tetrad kan boleh guna. So no synapses. Okay. Chiasma. Chiasma atau chiasmata tau. So ada singular ataupun plural, boleh je mana-mana. Yang ini. Okay, kiasma ataupun kiasmata boleh guna. Okay.
Sister chromatid separate at anaphase 2, key anaphase. Okay. So daughter cells are not genetically identical to parent, ni biasalah. So ni saya rasa awak boleh baca sendiri, tak ada apa-apa yang memeningkan ataupun confusing. Okay, ni overall punya gambaran mitosis, meiosis. Okay, sama je. Okay, so ini adalah mitosis occur in diploid and haploid cells. Meiosis only occur in diploid cells. Nah, ni nak tengok perbezaan lah dari segi DNA replication. Untuk number of divisions kalau soalan nak tanya lagi. Okay, synapsis of homologous chromosome. Okay, ni semua sama je. Right, tak ada apa pun. Ada apa-apa nak tanya tak pasal ni? Ni I think you all boleh baca kot. Tak ada apa yang saya rasa ayat yang confusing ke. Okay. Cuma dia nak tengok lah kalau untuk number of division, mitosis berapa kali? Satu kali je. Okay. Kalau yang meiosis ni dua kali. Ada meiosis 1, meiosis 2. Okay. Kalau yang DNA replication untuk mitosis, yang S phase tadi tu. Kalau untuk meiosis, occur sebelum meiosis 1 je. Yang meiosis tu tak ada kan yang saya kata tadi tu. Tak boleh berlaku S phase tu. Masa yang interkinesis tu. Tu je. So point ni lebih kurang sama je. Okay, so ini membandingkan tak payah. Okay dah. So settle. Okay, so kita nak baca boleh je baca kan. Tapi kadang tu nak buat soalan tu kita confusing dengan soalan. So kita tengok dulu contoh lah beberapa beberapa contoh soalan lah. So kamu boleh tengok dalam tu ataupun yang saya bagi tu lah dalam yang kamu apa beli tu. Tapi yang ada beli mana tu tutorial. Okay. Okay, ada tak soalan ni? Ada kan? Tapi dalam okay, yang awak beli tu sama je. Cuma yang dalam awak beli tu soalan dia B, betul tak? Ha, yang ini A. Okay. Hari tu hari tu soalan dia macam lain sikit daripada yang kita bincang. Sorry lah ya. Kita perasan pula. Tak apalah, nanti saya akan more ni lah peka kalau saya share tu. Sebab ada di antara yang tak beli kan. Awak tunggu saya share tugasan tu je. Okay, tak apalah, sorry eh. Okay, so tengok soalan ni. Okay, kalau tak ada pun tak apa, tengok depan je. So untuk soalan ni, dia bagi tahu meiosis. Okay, so in your mind mestilah dah tahu ada meiosis 1, meiosis 2. Okay, so tengok gambaran dia. So dia suruh susun lah. Untuk soalan pertama dia suruh susun. So rearrange lah balik. So kalau kamu tengok dalam gambar A ni, dah ada 4 sel. Mestilah dia yang meiosis 2, right? So dia mestilah yang telophase ataupun cytokinesis tu. Telophase rasanya. Telophase 2. Okay. Yang B ni pula apa? Dia ada 2 sel beratur. Single-single dekat metaphase plate. Apa dia? Mestilah meiosis 2 tapi anaphase 2. Sebab dia beratur single-single. Ya, anaphase pula. Metaphase, sorry. Metaphase. Tapi dia tu lah sebab dia beratur single-single. Okay. Kalau yang ini, mestilah prophase. Tapi prophase 1 ke prophase 2? Kamu nampak gambar dia, oh beratur bersiar, dia berdating berdua-duaan ni ha. So mesti prophase 1. Okay. So yang ini, dia dah bahagi. Okay, bahagi 2 sel. Tapi bukan 4 sel lah, masih 2 sel lagi. So dia adalah telophase 1. Okay. So yang ini, oh dia nampak dia butterfly ni dia terbahagi. Ni. Gambaran ni macam ni. So dia nak bahagi antara homologous chromosome. So anaphase. Tapi anaphase 1 lah sebab homologous chromosome yang terpisah. Okay. Beza pula dengan F ni, dia bahagi juga. Dia terpisah juga. Tapi yang ini sister chromatid yang separate. Membentuk 1, 2, 3, 4. Oh, ni mesti anaphase. So, sister chromatid yang separate mestilah anaphase 2. Okay, so susunkanlah dia punya susunannya. Mana yang dulu? Mula-mula adalah C. Okay, yang ini C. Lepas tu,
Prophase ada tak? Metaphase tak ada. Metaphase 1 tak ada. Anaphase 1. So E. Ya. Yeah. Okay. Lepas tu telur phase 1 lah. Kita settlekan dulu yang 1 dulu. D. Lepas tu B. Metaphase 2. Lepas tu A. Dengan T. Eh. T ni last lah. T pula. A lah. B. Lepas B. Lepas tu F. Sorry. Ha ni F. Lepas tu A. Ha, so jawapan dia macam ni lah. Ha, okay. You have your handout up to QRQ tu yang awak dah print ke atau, ataupun awak yang beli tu. Ha, bolehlah salin je terus. Okay. So soalan dia. Which of the stages represent anaphase 1? So tadi kan kita dah discuss. Yang ini kan anaphase 1. Okay. Tulislah E. Okay. Give your reason. So keyword dia, kalau untuk anaphase memanglah dia separate kan. Keyword dia anaphase tu mesti separate to opposite pole. Inilah. Okay. Tapi dalam skema ni, dia highlight kan ataupun dia underline kan perkataan ni. Homologous chromosome tu. So student kena jawab homologous chromosome. Separate. Yang ini move to opposite pole tu optional. Dia tak highlight pun. Dia slash je. So kamu boleh jawab homologous chromosome separate sahaja pun okey dah. Okay. Ada juga student yang jawab chromosome separate. Tak boleh lah. Kena homologous. Okay. Okay. So what happened to number of chromosome at the end of meiosis? Okay. So mestilah haploid. Okay. Ataupun N je. N sahaja pun dah boleh. Kadang nak cepat nak jawab exam, jawab N je. Dah betul lah tu. Okay. Ataupun ada yang taruh yang jawab, number of chromosome is half. Dah ni panjang lah sikit. Okay, pun boleh. Ni antaranya jawapan dia. Madam. Abang. Kalau jawab produce for haploid daughter son? Boleh. So, pemeriksa tu akan ambil perkataan haploid. Sebab soalan ni dia hanya tanya number of chromosome. Dia tak tanya number of cell, daughter cell tu. Perisa akan ambil yang ni lah. Haploid je. Okay. So maksudnya awak faham lah. Cuma awak tak faham soalan tu. Okay. So kalau ditanya lah. Kalau jawapan awak tu soalan dia kata macam ni. What is the product of meiosis? What is the product of meiosis? After complete of meiosis. End of meiosis. Product dia tu. For haploid daughter cells. Okay. Kalau dia tanya number of chromosome. N je lah. Yeah. Nah, kalau saya lah, kalau saya jadi pemeriksa, saya akan ambil perkataan haploid tu je. So, saya takut awak dapat yang pemeriksa yang strict. So, dia kata awak tak faham pula soalannya. Macam tu. Okay, dapat lah siapa yang nak salin tadi tu. Kalau nak salin, beritahu. Saya go to the next question. Dalam awak punya soalan tu pun ada PYQ tu. Okay, so dia tanya, chromosomal behavior at different stages. Okay, so ada P, ada Q. So stage chromosome behavior are seen in P. So yang P ni, kamu nampak dia berdating. Berdating, berduaan. So berdating kat mana? Inilah prophase 1. Okay. Tapi dalam skema ni, dia ada slash kan dengan metaphase 1. So tengok, macam ni lah saya kata. Ada certain books yang kata, bila dia berdating tu dekat prophase 1. Ada yang certain books kata, dia hanya akan berdating pada metaphase 1. So bolehlah dia terima. Tapi kalau saya ikutlah yang inilah, prophase 1 inilah. Ikut nota kita lah sekarang. So prophase 1 P. Yang Q pula apa? Inter. Mana ejek inter? Salah pula. Interface eh. Interface. Interface. Ataupun nampak slash ni, kamu boleh jawab juga early prophase. Ada juga student jawab mungkin late telophase. Sebab kenapa? Sebab ingat tak masa prophase tu kan ada point kat atas kat nota tadi tu, dia kata starts to condense. Maksudnya early prophase tu dia belum condense lagi dalam bentuk macam ni. Sebab tu jawapan ni boleh diterima. Okay, kenapa jawapan late telophase ni boleh diterima? Sebab ingat tak dalam nota tadi, dia kata bila telophase, dia starts to uncoil. So boleh diterima juga.
Tapi saya tak sarankanlah sebab takut awak kena ada perkataan late. Late telophase, early prophase. Okay. Sekarang tu student macam confused. So kita jawab interphase je lah. Okay, bagi mudah. Okay, so soalan next ni ha. During, explain briefly how chromosomal behavior differs between prophase 1 dengan prophase sahaja. Okay, so ni adalah antara soal jawapan lah. Okay, during prophase 1, ni synapsis. Prophase 1, ingat tak? Keyword dia dating. Synapsis ni. Synapsis of homologous chromosome occur. While in prophase, it does not occur. Okay. Macam ni, boleh jawab it does not occur sebab dia tak ada yang macam kita nak cakap benda lain yang selari dengan dia. Okay. Kalau yang macam apa, macam contohlah muscle tu. Kalau smooth muscle is apa, spindle shape yang tajam tu, spindle shape. While apa, skeletal muscle is cylindrical shape. Itu kita ada something nak compare kan. Kalau macam ni dia tak ada, so kamu boleh cakap it does not sahajalah. Okay, sebab takut student kata ini boleh pula yang does not occur. Yang tu occur, does not occur. Okay, so macam ni boleh. Yeah. So ini point contoh satu lah. Point kedua yang kamu mungkin boleh salin, ni lah. Crossing over. Crossing over berlaku dekat prophase 1. Ingat tak yang dia dah berdating, dah jumpa, dia pegang tangan. Prophase 1. Okay, so in prophase, no crossing over. Itu je. Okay. Yang point ketiga, boleh juga dijawab. Prophase 1, chiasmata between non-sister chromatid. Maksudnya dia bersilang tu antara tangan sebelah dengan orang sebelah. Tangan orang sebelah. Dia bukan antara tangan-tangan dia. Okay. Kalau awak jawab chiasmata between sister chromatid. Tak ada perkataan non ni. Gambaran dia akan jadi macam ni. Sister chromatid. Macam ni. Dia bersilang antara tangan dia je. Tak nak lah. Dia nak pegang tangan orang sebelah. So, ya inilah non-sister chromatid. Okay. So, no chiasmata formed. Macam tu je. Okay, so tu antara pilihan jawapan lah. Okay, so give three importance of meiosis. Tadi dah sebut, saya ambil yang point-point je. Banyak nota ni dalam dalam apa? Dalam skema ni dia ada panjang sikit. Contohnya macam ni. Yang pasal maintain chromosomal number from one generation to the next generation tu. Tu pun boleh lah. Tapi panjang lah. Ambil yang senang lah. Genetic, to produce genetic variation. For sexual reproduction. To produce haploid gametes. Macam tu je. Pun ada je dalam jawapan ni. Yeah. So, kalau nak sana beritahu. Okay, so saya sampai sini lah. Okay, so yang ni soalan D. Draw and label, kamu kena lukis. So, anaphase 2 in animal cell with a diploid chromosome number. Okay. Ada beberapa things yang kamu kena, clue lah, clue yang kamu kena peka bila jawab soalan ni. Dia kata animal cell. So dalam otak awak, mesti awak kena ada lukisan centrosome dengan ester tu. Dengan centriol. Animal cell lah. Okay, lepas tu anaphase 2. So anaphase 2 mestilah pembahagian. Pembahagian sister chromatid. Okay. So before you draw, kamu kena highlight dulu clue dia tu. Apa yang dia nak ambil markah dia. Okay, so gambaran dia. Macam ni. So ada centriol. Okay. Ada ester. Okay. Ada bunga, kelopak bunga. Okay. Okay. Tapi kalau macam ni, dah jadinya kromosomnya berapa? Berapa? Okay. Ni, diploid chromosome number. Individu tu, dia ada dua kromosom. Satu, dua. Dua kromosom. Jadi, bila dia undergo anaphase tu, sebenarnya dia dah
satu je kromosom pada setiap sel. Macam ni je. Ha, okay. So sebelah lagi, sentriol. Okay, sentriol. Lepas tu ester, jangan lupa. Ester, jangan lupa. Lepas tu makrotubul, spinal fiber tu kan. Dan kinetokor. Ha, so kamu kena lukis ini. Ha, okay. So ada spinal fiber yang melekat-melekat macam ni, ha, boleh. So kamu kena lukis dua sel yang ni. Dua sel ini. Ha, ni kena ada. Sebab ramai student yang akan lukis satu je. Ha, satu je, tak. Okay. So kamu kena lukis dua sel. Dua sel yang setiap satunya ada satu kromosom yang dia akan separatekan sister kromatiknya. Macam dalam gambar ni lah. Ha, so baru kamu akan dapat tiga markah yang. Ha, boleh eh? So, gambaran dia macam ni tau. Variation dah lukis medium. Apa? Variation dia. Variation? Haa. Dia punya stocking tu eh? Haa. Ha, boleh? Boleh lukis. Sebab dalam gambar ni, dia dalam skema ni dia tak label pun variation dia. Sebab kenapa? Soalan dia tak suruh awak lukis pada awal. Ha, so macam kita nak agak-agak variation dia kita tahulah kan. So kalau soalan tu lukis pada awal, memang kenalah ada variation yang crossing over tadi tu. Kalau soalan dia just pada satu fasa aje. Ha, satu fasa aje, no need lah. Ha, okay. So dia tak tekankan sangat yang itu. Ha, so tak bayar pun tak apa. Ha, dalam skema dia tak ada. Warna dia putih je semua. Ha, okay. So yang dia tekankan kena ada dua sel. Satu, dua. Dan ini. Dia punya nak tengok awak bahagikan homologous kromosom ke awak bahagikan sister kromatid. Ha, tu je. Lepas tu dengan diagram dia lah. Yang ada ester, ada centriol. Ha, sebab tu dia bagi keyword animal cell. Ha, sebab nanti ada budak buat yang tak ada centrosome, tak ada centriol yang dekat plant cell. Ha, tak boleh lah. Ya, yeah, so tu tau. Ya. Yeah. Okay, so ni. Sikit lagi lah. So A. So label lah. Centriol. Ya. Yeah. Yang B. So B adalah apa? Chiasma. Ya. Yeah. Yang C adalah homologous chromosome. Okay, kejap. Yang B ni, ada juga student yang mungkin jawab crossing over. Okay, so crossing over, dia selalunya process. It's a process yang berlaku dekat tapak ni. Sebab tu dia tak ada slash kan kat situ. Dia jawapan dia kiasma je ataupun kiasmata. Okay. So kalau soalan tanyalah, what is B? Kamu jawab kiasma. Mungkin ada soalan yang akan tanya. Sekejap, ada tak? Nampak ni? Two importance of the process that occurs in B. Inilah yang baru pasal crossing over. Mesti ada macam kaitan lah bawah tu soalan tu. Soalan atas dia tanya pasal structure dia tu. Soalan bawah dia akan tanya pasal proses yang berlaku dekat structure tu. Okay. So yang B tu adalah chiasma. Kalau lagi satu lah keyword dekat sini, nampak ni? Structure B. Ada pun structure B, keyword dekat bawah tu. Okay, so kalau awak terjawab yang crossing over tu untuk B, harapnya bila awak baca soalan seterusnya tu, awak nampak structure B. Oh, structure ni mana boleh crossing over? Crossing over tu satu proses. So awak padamlah balik crossing over tu. Kalau untuk soalan next ni lah, future. Yeah. So B tu adalah structure. Yang C ni. Okay. So ada jawab homologous chromosome. Boleh juga jawab apa? Apa? Bivalent. Okay, boleh. Bivalent, tetrad boleh. Macam tu. So memang ada slash pun. Dalam skema ni pun ada. Ni tak ada masalah. Yeah. So state the type and stage of the cell division. Type is meiosis. Okay. Stage of the division is row phase 1. Sebab dia berdating kan, berdating prophase 1. Kita memang akan guna dating tu masa dekat prophase 1. Okay. So what happened during chromosome in figure 2?
So yang ini kamu kena cerita proses dating dia tu. Homologous chromosome, homologous chromosome undergo yang apa nama proses dating dia tu? Synapsis. Okay, dia baru nak dating. Okay. Lepas dah dating, kamu bayangkan lepas dah dating dia akan pegang tangan. Okay. So crossing over. Crossing over occur between non-sister chromatids. Ini satu lagi student yang, ramai student yang tertinggal. Dia buat crossing over, nak cepat kan? So dia buat crossing over je. Okay, so kena ada crossing over between non-sister chromatids. Yeah. Lepas tu mungkin ada nak tiga markah kan? So mungkin juga kamu boleh cerita ni DNA segment. Ni point ni mungkin agak barulah. Okay, DNA segment break off and recombine. Between non-sister chromatid, recombine between non-sister chromatid. Ni mungkin ayat yang kita jarang sebut tadi kan, sister chromatid. Boleh tambahlah. Okay, ni yang cerita pasal sarung tangan. Dia tukar sarung tangan tu. Tu je. Yeah. Apa yang? Kalau crossing over occur between chromatid je salah kan? Salah. Sebab macam gambar yang saya lukis tadi tu. Yang dia akan silang antara tangan-tangan dia sendiri. Macam ni. Dia silang tangan dia sendiri. Tak boleh lah. Okay. Okay. So dia kena cerita yang antara tangan sebelah. Okay. Siapa? Kau panggil saya tadi? Madam. Apa beza non-sister chromatid dengan homologous chromosome? Kalau cakap crossing over between homologous chromosome, salah. Homologous chromosome macam satu orang, satu individu macam ni. Homologous chromosome tu adalah refer kepada satu individu ni dengan satu individu ni. Ni dengan ni. Dia homologous chromosome yang sama size. Okay. Kalau sister chromatid tu refer kepada tangan pada individu tu. Tangan pada ataupun kaki pada individu tu. So dia kalau crossing over tak boleh lah antara homologous chromosome. Homologous chromosome tu ni seorang, ini seorang. Contohlah macam saya M okay, dengan suami saya. Duduk sebelah-sebelah. Saya satu kromosom dengan suami saya satu kromosom. Kami sama tinggi, sama besar, sama kurus. Okay, kurus nak sebut juga. So sama saiz lah. Okay. So kami ni adalah homologous kromosom. Duduk sebelah-sebelah. Okay. Bila kami pegang tangan, itu adalah, tangan kami tu adalah sister chromatid. So term tu awak jangan guna, salah gunalah. Crossing over kena antara non-sister. Nanti mungkin awak tanya juga, boleh tak cakap non-sister chromatid undergo synapsis? Macam peliklah, tersalahlah penggunaan dia. Okay. Kalau yang berdating tu individu, kromosom tu sendiri. Synapsis tu berdating tu, individu ni datang dengan individu ni. Dia merapat berdating. Tu homologous chromosome. Okay. Kalau crossing over antara tangan-tangan homologous chromosome tu. Tangan yang seorang tu pegang tangan yang sebelah. Macam itulah eh. Okay. Right. So tu important satu proses. Sama je tadi genetic variation kan. Genetic variation. Okay. Yang ini pun masa tahun ni 2010-2011 saya sempatlah pergi menanda. Ramai yang tak dapat jawab ni. Genetic recombinant. Memang yang first ni memang semua dapat. Genetic variation. Cuma ni lah baru sikit. Genetic recombinant. So genetic recombinant ni sebenarnya lebih kurang sama je. Genetic recombinant akan menyebabkan genetic variation. So bila ada berlakunya recombinant ni, recombination lah kamu bayangkan. Recombination adalah berlakunya variasi. Okay. So dia point ni dia bahagikan.
Dia bahagikan dua. Okay. Padahal sebenarnya satu ni akan menyebabkan atas tu. Tapi dia bahagikan dua. Genetic variation dengan produce new genetic combination sama ke? Lain-lain. Oh, okay. Genetic combination tu sama dengan yang ini yang nombor dua ni. So slashkan dengan genetic combination. So siapa yang tu bolehlah salin eh. Recombinant sama dengan combination. Bila dah ada penggabungan, combination ni barulah ada terwujudnya variasi. Genetic variation. Ya, yeah, genetic recombinant ataupun genetic combination dengan genetic variation. Apa eh? Yeah. So yang saya rasa the next question ni you try lah, saya rasa okay je kot. So try lah jawab mana yang okay. Tak apa, nanti macam biasa siapa yang nasihat tu ataupun yang lompong-lompong tu biasalah, nanti hari Rabu nanti kita akan bincang balik. Yeah, you try dulu. Sebab saya nak masuk sikit pasal chapter 4. Sebab dalam CO ataupun yang kita punya rangka mengajar ni memang kena ada chapter 4 untuk kuliah. So nanti try. Tak lengkap tak apa. Tak payah upload dulu. Ingat siapa yang dah tu bolehlah upload supaya saya boleh guna untuk tunjuk kat kawan awak lah. Okay, nanti baru upload. Saya nak buka nota chapter 4. Oh by the way, nanti hujung minggu ni lah. Hujung minggu ni ada UPS tau yang. UPS 1. Yang soalannya adalah chapter 1 sampai chapter 3 sahaja. Okay. So untuk chapter 4 ni, saya masuk. Okay, tapi nanti masa third hour kita, masa hari Rabu atau Khamis nanti, saya akan revision balik lah. Revision balik chapter 1 hingga 3 lah untuk awak punya UPS nanti. Okay. So untuk chapter 4 dapat eh? Chapter 4. Sekejap eh. Sekejap lagi. So kita hanya sentuh sikit je pasal term je yang. Tak payah pening-pening. Saya tak nak, sebenarnya tak nak masuk chapter 4. Tak nak awak pening. Tapi nak ikut jugalah eh. Ikut pada dia punya rangka tu lah. So kita hanya masuk ni je hari ni. Ni je. Okay. Terminologi sahaja. Okay. So maksud genetic inheritance. Yeah, so untuk chapter 4 pasal genetic inheritance lebih kepada pindah silang. Maksudnya ini kahwin dengan ni dapat apa? Yang ni kahwin dengan ni pula dapat macam mana? Tu je untuk chapter 4 ni ya. Yeah, so it's a signs of heredity, maksudnya keturunan lah. Okay. Nak tengok keturunan kita dapat tak penyakit ni. Kadang tu kan kita boleh check tau. Nanti kalau sebelum kahwin tu awak check lah. Dulu pergi check suami awak ada tak penyakit apa-apa daripada kromosom dia. Boleh check sebenarnya. Supaya untuk plan lah anak nanti macam mana. Memang pun memang kuasa Tuhan kan. Tapi kita boleh plan ataupun kita boleh usaha. Okay. Apa ni? Pass from parent to offspring. Okay, study of genetic similarity, genetic variation. Okay, ni bacalah. Apa pun. Relate with the behavior of chromosome during meiosis. Nampak? So, sekarang kita tekankan pasal meiosis. Okay. Alright, ni je kita nak masuk. Memang ni je tapi banyak pula kan? Tak apa, kita brief je. Okay, so ada 11 term. Sebelum awak nak masuk topik ni, awak kena tahu term-term ni lah. Sebab dalam soalan memang dia akan takut awak pening. Ada term yang kamu kena faham dululah. Yeah. So first term, allele. Allele ni nak kata senang, dia adalah huruf. Huruf alternate forms of a gene. Maksudnya contohnya lah, gene untuk warna mata. Okay, kita labelkan gene itu sebagai huruf A. Contoh. A besar dengan A kecil. A besar ni mungkin akan warna biru. C warna biru. Yang A kecil ni akan warna coklat contoh. Okay. So maksudnya huruf yang mengawal. Huruf yang mengawal gene tu.
Nanti kalau nak exam, janganlah awak tulis letter that control a gene. Ah, taklah. Cuma saya nak bagi tahu cara awak nak faham lah. Ah, yang maksud dia awak kena hafal lah. One of the alternate forms of gene. Okay. So, occupies the same location of homologous chromosome. So, huruf ni dia akan berada pada homologous chromosome. Nampak ni? Contohlah, ni untuk flower color. Okay. Yang ini, huruf A. Ni adalah location A. Yang bawah ni pula untuk location B. Yang mengawal seed color. Yang atas ni mengawal flower color. Okay. So, setiap tingkat tu akan berbeza gene. Dan setiap gene akan dikawal oleh huruf yang berbeza. Okay, saya ulang. Setiap location, setiap tingkat pada homologous chromosome ni akan mengawal gene yang berbeza. Okay. Yang ni tingkat atas gene flower, color. Yang tingkat bawah ni pula seed color. Bawah lagi pula, seed shape pula, shape dia pula. Okay. Setiap color shape ni pula akan dikontrol oleh huruf yang berbeza. Tu je lah nak cakap untuk yang ni. Okay. Ayat ni tak nak berlaku. Okay. Next pula. Kita tengok banding pula. Ha ni lah. Allele. Okay. So, contohlah macam ni. Plant A. Dia allele pair dia adalah P besar, P kecil. P besar, P besar. Yang plan B pula, pokok yang lain pula, dia punya allele dia P besar, P kecil. Yang C pula, dia ada P kecil, P kecil. Okay, eh? So, contoh lain lah. Untuk contoh macam saya. Okay, saya, contoh warna mata saya. Warna mata saya ni, warna A besar, A besar. So, warna mata saya warna apa? Biru lah yang tadi. Contoh. Okay. Anak saya pula, dia punya warna mata dia coklat. So, mestilah dia A kecil, A kecil. Okay. So, dia kena wujud dalam dua huruf. Dia tak boleh A sahaja, B sahaja. Kenapa dua huruf? Sebab kita kan ada homologous chromosome yang sama size tadi tu, yang kita bincangkan tadi. Okay. So, dia... Dua ni mengawal untuk satu jin. Contohlah. Okay, so ini adalah contohnya lah. So flower color, yang ini akan warna purple. Yang P ni, P besar, P kecil akan warna purple. Kenapa warna purple juga? Padahal huruf dia lain. Sebab yang P besar ni yang dominant. Dia yang akan menunjuk sifat dia. Okay. So yang ini P kecil, P besar. Sama jugalah, purple juga. Yang P kecil-P kecil adalah white color. Macam saya cakap lah contoh saya tadi kan. Contoh saya, warna mata saya warna biru. A besar-A besar. Anak saya ada yang warna coklat. A kecil-A kecil. Okay, ada juga anak saya yang warna biru. Tapi dia punya allele dia adalah ini. Sebab dia dapat A besar daripada saya. Okay. So, dia akan warna biru juga mata dia. Itu. Okay. Itu allele. Okay. Gene pula macam tadi itulah tingkatnya tu. Okay. So tingkat pada kromosom je. Tingkat tu merujuk kepada DNA kita lah sebenarnya. Macam ni. Yeah. Locus. Locus ni pula location. Locus, location. Location pada kromosom tu. So, kamu bayangkan macam ni lah. Ada dalam, ada dua almari. Satu almari yang ni, okay, satu almari yang sebelah. Yang dua-duanya sama tinggi, sama warna macam tu. Almari tu ada tiga laci. Satu, dua, tiga. Yang kita namakan sebagai locus lah, locus. Ada tiga locus. Okay, almari atas, laci atas ni untuk seluar pendek awak. Contoh seluar pendek. Okay. Yang tingkat bawah pula, locus yang bawah pula untuk baju lengan panjang. Contoh macam tu. Okay. Yang tingkat bawah sekali pula untuk tudung. Macam tu. Okay. So dia merujuk kepada tingkat locus. Yeah. Genotype pula adalah
combination of allele, genetic constitution of an individual. Genetic constitution tu maksudnya dia punya gene lah, genetik dia tu. Okay. Yang terdiri daripada kombinasi allele ni. Okay. Macam ni. P besar, P kecil. Macam saya lah. A besar, A besar. Anak saya ada A kecil, A kecil. Ada lagi satu, A besar, A kecil. Nah, itu genotype. Yeah. Kalau phenotype pula adalah observable, yang kita boleh tengok pada orang tu. Nah, contohnya, kalau yang P besar, P kecil ni, warna dia purple. Nah, kalau macam saya, contoh saya punya genotype A besar, A besar. Saya punya phenotype adalah blue eyes. Okay. Anak saya pula genotype dia A kecil, A kecil. Dia punya phenotype adalah brown eyes. Phenotype tu ciri-ciri fizikal. Ciri-ciri fizikal. Yeah. Ayat yang lain tu aku belajar sendirilah. Just nak tengok perbezaan lah, tunjuk perbezaan. Okay, homozygous pula. Ni ada juga certain soalan yang dia akan beritahu, homozygous. So kamu tahu lah apa homozygous tu. Two identical allele. Contoh macam saya, A besar, A besar tadi. Lepas tu anak saya yang mana? A besar, A kecil. A kecil, A kecil saja. Ini homozygous. Okay. So ini contoh homozygous. Huruf yang sama besar. Macam ni. Okay. Kalau A besar, A besar, homozygous dominant. Dominant. Dua-dua dominant. Kalau P kecil, P kecil, homozygous recessive. Okay. Heterozygous pula. Huruf campuran apa? A besar, A kecil lah macam tu. Huruf campuran. So dia ada besar capital letter dengan small letter. Ni different alleles. Different alleles for characteristics at a given locus. Different allele ni kamu jangan confuse pula. Kamu cakap, oh kata different allele mestilah A besar dengan contoh B. Tak boleh. Dia pada satu locus yang sama. Satu locus yang sama. Kalau locus A, locus A je lah. A besar, A kecil. Locus A je lah. Okay, so ni salah tau. Okay. So kalau perkataan dominant tu maksudnya yang akan me-express, fully express, fully express. Okay. So macam ni lah. Memang P besar, P besar akan jadi purple. Yang P besar, P kecil ni, dominant ni akan menunjukkan kuasa dia. So dia akan jadi warna purple. Macam saya lah. Kalau A besar, A besar memang warna biru lah, warna mata. Tapi kalau anak saya tu, yang A besar, A kecil tu, so dia akan ambil yang dominant ni. So dia akan warna biru juga mata dia. So dia akan, yang akan menonjolkan dia punya ciri-ciri adalah yang warna biru, A besar tu. Okay. Recessive ni yang ini je lah, P kecil, P kecil. Tu je poin-poin dia. So which express presence of another identical allele. So A kecil, A kecil sahaja. Homozygous condition. Yeah. Sekali lagi, self-cross. So self-cross ni adalah antara male dengan female, okay, from the same plan. Same plan. Okay. Or same generation. Contoh dengan pokok bunga hibiscus dengan pokok bunga hibiscus lah. That is self-cross. Okay. So anak dia pun akan dapat pokok hibiscus lah. Okay. Apa beza pula dengan test cross? Test cross ni adalah cross between recessive homozygous ni, yeah, with the organism to determine genotype of the parent. Sama ada T besar, T besar ataupun T besar, T kecil. Soalan test cross ni selalunya dia akan bagi tahu recessive. Dan dia, contohlah, macam ni lah. Ni, dia akan bagi tahu recessive. Okay. Dia nak tahu yang sebelah sini. Yang sebelah sini ni nak kahwinkan dengan siapa? Nak kahwinkan dengan A besar, A besar ke? Nak kahwinkan dengan A besar, A kecil? Itu adalah test cross. Sebab tu nama dia test. Kita kena test. Macam mana kita nak test? Kita kena tahu anak dia yang. Okay, nampak ni? Ni poin yang kedua ni. If all offsprings show dominant characteristics, so dia punya pasangan sebelah dia mestilah dominant, T besar, T besar. Kalau separuh daripada anak dia tu menunjukkan ada T kecil, T kecil dengan T besar, T besar, maksudnya
dia punya parent yang sebelah tu adalah A besar A kecil. Okey, contohlah macam ni eh. Test pertama sikit lagi ya. Ini kahwin dengan ini. Kita kena test. Okey, dapat tak anak semua adalah homozygous dominant. Yang homozygous dominant maksudnya menunjukkan ciri-ciri dominant. So nanti ini keluarkan gamit, ni gamit eh. A, yang ini keluarkan gamit A. Okay, so ni bila gamit ni fuse akan dapat F1 yang anak dia adalah A besar A kecil. Okay, semua menunjukkan warna mata biru. So maksudnya ini adalah test cross yang ini pasangan ni, ni dengan ni. Possibility yang kedua, A kecil darab dengan A besar A kecil. A besar A kecil ni, A besar A kecil. Okay, ni possibility yang kedua. So bila kita keluarkan gamit, dapatlah A kecil ini A besar dengan A kecil. Cara untuk keluarkan gamit ni mungkin ada yang confused, tak apa nantilah saya nak tunjuk je dulu untuk test ni. Macam mana kita nak test? So ini cross dengan ni dapat ini. Ni cross dengan ni dapat inilah. So dapat dua jenis anak yang, dua jenis anak. So kalau dua jenis anak, dia punya parent yang lagi seorang ni, mestilah yang ini. Dia nak kenal pasti parent dia sebenarnya. Daripada anak tu, kita nak kenal pasti mak bapak dia. Macam tu lah. Ya, yeah, tu test cross. Yeah. So yang ini karakter ni ciri-ciri lah. Flower color, height, macam warna mata pun boleh. Yeah. So trait ni adalah sama juga, lebih kurang. Maksud dia sama je. Yeah. Okay, ni tak payahlah. Sudah habis. Yeah, so setakat ni untuk chapter 4 kita masuk term je lah dulu eh. So settle. Alright, so untuk the next hour ni continue lah. Siapkan mana tugasan yang tak siap lagi dan siapkan untuk tugasan.